Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, ini adalah majlis kita yang kedua daripada bacaan kitab Al-Ajwibah Al-Fadilah lil As'ilatil Asyarah Al-Kamilah lil Imam Abdul Hayy Al-Laknawi Al-Hindi. Dan pada perjumpaan yang lepas kita berhenti pada muka surat 23 dalam buku saya. Dan pada yaitu berbincang berkenaan dengan apabila berhenti dalam kita membaca masih berbincang berkenaan dengan jawapan daripada soalan kedua berkenaan dengan pertanyaan adakah sanad diperlukan dalam semua perbahasan agama atau tentang hadis saja. Kita masuk dalam ucapan beliau berikutnya. Wa fihi aidan qil fi qawlihi ta'ala aw atharatin min ilm isnadul hadis, intaha. Wa fihi aidan, dan dalam beliau masih menukil daripada kitab Az-Zarqani dalam Syarah Al-Mawahib Al-Laduniyah. Di dalam kitab itu juga dikatakan qila fi qawlihi ta'ala aw atharatin min ilm, yaitu berkenaan dengan firman Allah Subhanahu wa taala aw atharatin min ilm. Atharatin min ilm ini adalah firman Allah taala dalam surah Al-Ahqaf, di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang kafir, mencabar mereka untuk mendatangkan bukti bahwa ibadah atau akidah yang mereka pegang adalah akidah yang benar. Allah mengatakan ituni bi kitabim min qabli hadza aw atharatin min ilmin in kuntum shadiqin. Kata Allah Subhanahu wa taala, datangkan, bawakan kitab yang sebelum ini, yaitu sebelum Al-Quran, yang membuktikan bahwa akidah atau pegangan mereka benar. Au asaratin min ilm, atau asarah min ilm, atau ilmu yang diriwayatkan, ilmu bukti yang benar, bukti yang tepat, asaratin min ilm. Dan kata para ulama, sebagian ahli tafsir mengatakan asaratin min ilm yang dimaksudkan adalah isnad hadis. Dan kita sudah bincangkan sebelum ini bahwa fungsi sanad di kalangan para ulama al-mutaqaddimin sebelum ini adalah seperti footnote yang atau nukilan atau bukti kebenaran nukilan yang kita bawa. Kalau zaman sekarang adalah footnote, maka pada zaman dahulu adalah isnad hadis, yaitu setiap dakwaan mesti dibuktikan dengan bukti rujukan yang benar. Wa fihi aidan qala Baqiyah dzakartu Hammad ibn Zaid bi ahadits faqala ma ajwadaha law kana laha ajnihah, yakni isnadan. Dalam kitab itu juga dikatakan bahwa Baqiyah, yakni Baqiyah Ibnul Walid, seorang ulama daripada Syam, pernah berkata dzakartu Hammad ibn Zaid. Saya pernah bermuzakarah dengan Hammad ibn Zaid dengan menyebutkan beberapa hadis. Beliau mengatakan ma ajwadaha law kana laha ajnihah. Alangkah baiknya hadis-hadis tersebut sekiranya dia memiliki ajnihah. Ajnihah, sayap-sayap. Maksudnya yang dimaksud di sini adalah isnad. Jadi Hammad ibn Zaid adalah seorang ulama ahli hadis, ulama tabi'in di Basrah, dan beliau seperti mana ulama hadis pada zaman itu, bukan hanya para ulama hadis juga, akan tapi para ulama tabi'in sekalian, mereka tidak menerima hadis melainkan yang memiliki sanad. Justru apabila Baqiyah menyebutkan hadis-hadis kepada beliau yang disebutkan matannya saja tanpa menyebutkan sanad, Hammad ibn Zaid seolah-olah menolak hadis tersebut walaupun kandungannya baik. Beliau mengatakan sekiranya kandungan hadis tersebut punya sanad, tentulah dia terima. Bermakna bahwa tanpa sanad hadis tersebut ditolak. Wa qala Abu Hatim Muhammad ibn Idris Ar-Razi, lam yakun fi ummatin minal umam mudh khalaqallahu Adam umana'u yahfazuna athar ar-rasul illa fi hadhil ummah. Dan Abu Hatim Muhammad bin Idris Ar-Razi, seorang ulama ahli hadis, pakar hadis terkenal,
mengatakan lam yakun fi ummatin minal umam, tidak pernah ada satu bangsa manusia yang sejak Allah ciptakan Nabi Adam hingga hari ini, tak ada satu bangsa yang memiliki umana, orang-orang yang pegang amanah, yang yahfazuna athar rasul, yang menjaga asar, peninggalan-peninggalan para rasul, melainkan dalam umat ini saja. Jadi kata Abu Hatim bahwa sanad atau hadis yang diriwayatkan secara bersanad adalah keistimewaan umat Islam. Tak ada umat yang lain, kata Abu Hatim, yang menjaga ucapan nabi-nabi mereka, mencatat ucapan nabi-nabi mereka, kemudian memelihara, menjaganya daripada kepalsuan, dan menjaganya daripada sebarang penambahan ataupun pengurangan, melainkan hanya umat Islam saja. Dan ini adalah memang kelebihan umat Islam yang tidak dapat dinafikan oleh siapapun. Dan Imam Ibnu Hazm dalam kitab beliau Al-Fisal antara lain mengatakan bahwa memang umat-umat yang lain, misalkan umat Kristen dan umat Yahudi, mereka memiliki sanad. Akan tapi sanad yang bersambung, sanad yang terjaga kesahihannya dengan periwayatan yang bersambung dengan para perawi yang dikaji dengan betul-betul keadalah dan bobotnya, ini adalah hanya kelebihan umat Islam saja. Hanya umat Islam yang punya perhatian yang sangat besar kepada periwayatan. Jadi apa yang diucapkan oleh Nabi kita setiap kali seorang meriwayatkan sesuatu, maka dia tidak diambil ringan oleh kalangan umat Islam. Umat Islam selalu memastikan adakah ucapan tersebut betul benar-benar diucapkan Nabi atau tak, dengan meneliti periwayatan sanad yang menghubungkan antara orang yang meriwayatkan hadis tersebut dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qadha naqala al-Qastalani fil Mawahib. Qala Zurqani, hadha rawahu Ibnu Asakir an ar-Razi al-mazkur bilafz lam yakun fi ummatin minal umam munzu khalaqallahu Adam ummatun yahfazuna athara nabiyihim wa ansaba khalafihim ka hadhil ummah. Kata Imam Zarqani, riwayat Ibn Asakir daripada Ar-Razi ada sedikit perbezaan. Beliau mengatakan lam yakun fi ummatin minal umam, tidak ada satu bangsa manusia sejak Allah menciptakan Nabi Adam hingga hari ini yang menjaga asar, yang menjaga periwayatan, ucapan-ucapan Nabi mereka, dan nasab khalaf. Nasab khalaf ni kata Syekh Abdul Fattah Al-Bughdah yang sepatutnya adalah salaf yang betul, yang menjaga nasab orang-orang terdahulu, ya, seperti mana yang dijaga oleh umat Islam, sebagaimana umat Islam menjaga warisan Nabi mereka. Wa fi tarikh Ibn Asakir aidan anhu lam yakun fi ummatin minal umam ummatun yahfazuna asara nabiyihim ghaira hadhil ummah. Dalam riwayat tarikh Ibn Asakir juga, yaitu tarikh Dimashq, diriwayatkan dengan sedikit perbezaan. Kata Imam Ar-Razi, lam yakun, tidak ada satu umat, satu bangsa manusia yang menjaga asar nabi-nabi mereka selain umat Islam sahaja. Dan ini satu kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi, bahwa umat Islam menjaga peninggalan warisan nabi mereka dengan sebaik-baiknya, tidak seperti nabi-nabi sebelumnya yang apabila mereka meninggal dunia maka tak ada yang betul-betul menjaga warisan mereka, sehingga berlaku tahrif dan berlaku perubahan dalam warisan yang mereka tinggalkan. Faqila lahu rubbama rawaw hadithan la aslalah qala ulama'uhum ya'rifuna as-sahih min as-saqim. Dan ada seorang bertanya kepada Ar-Razi, kalau umat Islam menjaga sanad Nabi mereka, menjaga hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Nabi mereka, kenapa setengah ulama hadis, setengah perawi hadis meriwayatkan hadis yang tak ada asal? Maksudnya, kenapa setengah perawi meriwayatkan hadis yang palsu, meriwayatkan hadis yang lemah dan lain sebagainya? Apa jawaban daripada Imam Ar-Razi? Ulama'uhum ya'rifuna as-sahih min as-saqim. Para ulama hadis
mereka mengetahui mana yang sahih, mana yang lemah. Jadi ini menjadi perbahasan di kalangan para ulama di al-hadis. Kenapa setengah ulama, setengah perawi, bahkan setengah ulama hadis meriwayatkan juga hadis-hadis yang lemah, meriwayatkan juga hadis-hadis yang munkar. Padahal mereka tahu kemungkaran hadis tersebut, padahal mereka tahu kecacatan yang terdapat dalam hadis tersebut. Nah, para ulama di kalangan pakar hadis mengatakan bahwa periwayatan seorang ulama terhadap sebuah hadis tidak membuktikan bahwa ulama tersebut mensahihkan hadis itu. Ini menjadi pegangan penting disebutkan oleh Imam Ibn Salah dalam Muqaddimah dan ulama hadis yang lain, bahwa sekedar ulama meriwayatkan hadis bukan bermakna bahwa hadis itu sahih di sisi dia. Sebab apabila mereka meriwayatkan hadis, terkadang mereka ingin menunjukkan bahwa mereka punya hadis tersebut. Yang kedua, kadang mereka meriwayatkan hadis untuk memancing penilaian para ulama yang lebih pakar daripada dia, yang mungkin mengetahui illah yang dia tidak ketahui daripada hadis tersebut. Justru periwayatan hadis tidak menandakan bahwa hadis itu diterima. Yang menentukan bahwa hadis itu sahih atau dhaif tentu adalah sebaliknya adalah penilaian daripada ulama yang pakar dalam menilai kesahihan dan kelemahan hadis tersebut, dan mereka adalah para ulama ilal. Nah, justru apabila Imam Ar-Razi ditanya, kenapa setengah perawi masih meriwayatkan hadis yang lemah juga, terdapat juga periwayatan hadis-hadis lemah yang diriwayatkan oleh setengah ahli hadis. Imam Ar-Razi mengatakan, ulama uhum ya'rifuna sahih minas saqim. Ulama ahli hadis yang pakar, mereka lah yang tahu mana yang sahih dan mana yang lemah. Perawi kadang hanya meriwayatkan saja. Dan ini juga disebutkan oleh Imam Ibnu Mandah, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali dalam Syarah Ilal. Beliau menukil ucapan Imam Abu Abdullah Ibn Mandah yang mengatakan bahwa orang yang betul-betul mengetahui hadis di kalangan ahli hadis sendiri memang tidak banyak. Jadi ini menunjukkan bahwa ahli hadis sendiri memiliki beberapa tingkatan-tingkatan. Kebanyakan daripada ahli hadis, kebanyakan daripada perawi hadis, mereka hanya ruwat, mereka hanya meriwayatkan hadis. Dan hanya elit saja, hanya kumpulan elit saja yang benar-benar menguasai ilmu ilal, yang mengetahui kecacatan dalam hadis dan boleh menilai adalah dan dhabt perawi. Nah, justru apabila kita melihat peredaran hadis-hadis dalam kitab-kitab yang sangat banyak, sama ada dalam kitab Musnad Ahmad bin Hanbal atau Musnad Ma'ajim Imam Al-Tabarani misalkan, kita akan dapat banyak sekali hadis-hadis yang tidak semuanya sahih, atau banyak juga hadis-hadis yang sangat lemah. Dan para ulama meriwayatkan hadis tersebut. Para ulama meriwayatkan hadis tersebut. Sekali lagi, sekedar periwayatan hadis dalam kitab-kitab yang tidak diasingkan antara kitab yang sahih, antara hadis yang sahih atau dhaif, kitab-kitab yang hanya sekedar meriwayatkan hadis saja, dia tidak menjamin kesahihan hadis tersebut. Melainkan nanti Imam Al-Laknawi akan memberikan penekanan bahwa setengah buku memang dia adalah buku-buku yang sudah ditapis dengan baik. Dan ini bermula apabila Imam Malik Ibn Anas menghimpun Muwatta, dan Muwatta tersebut, walaupun hadis-hadis yang tersimpan dalam Muwatta tersebut betul-betul dinaqad, dikaji oleh Imam Malik, mana yang sahih diletakkan dalam kitab tersebut, dan mana yang tidak sahih diasingkan daripada buku tersebut. Dan Imam Malik inilah yang kemudian memulakan sebuah gerakan yang disebut sebagai the Sahih Movement, yaitu gerakan gerakan sahih di kalangan ahli hadis, yaitu gerakan sekumpulan ulama yang bukan hanya sekedar meriwayatkan hadis dan menuliskan hadis dalam kitab-kitab mereka, akan tapi mereka menghimpun hanya hadis-hadis yang selektif, dipilih hanya sahih saja. Jadi bermula daripada Imam Malik,
lalu dilanjutkan oleh Imam Bukhari, lalu dilanjutkan juga oleh Imam Muslim, dan selepas tu banyak lagi usaha-usaha para ulama untuk menapis hadis-hadis yang sahih saja yang untuk mereka masukkan dalam kitab-kitab yang menjadi pilihan mereka. Dan antara usaha yang dilakukan selepas Imam Muslim adalah yang dilakukan oleh Imam Ibn Khuzaimah, juga dilakukan oleh murid beliau Ibn Hibban. Apabila kita lihat kandungan Sahih Ibn Hibban dan kita bandingkan dengan kandungan Ibn Khuzaimah, kita akan nampak bahawa Ibn Hibban meniru, mengikuti jejak langkah Imam Ibn Khuzaimah dan menyempurnakan apa yang telah dimulakan oleh Ibn Khuzaimah. Dan selepas itu datang Imam Al-Hakim dengan kitab Al-Mustadrak dia. Lalu berikutnya usaha untuk menghimpun hadis-hadis sahih saja juga dilakukan oleh Imam Dhiya Al-Maqdisi dalam Muqtarah dan juga beberapa ulama-ulama yang lain. Nah, tentu saja apabila saya katakan ulama-ulama tertentu, ulama-ulama yang saya sebutkan sebagai ulama yang termasuk dalam the Sahih Movement ini, mereka hanya memasukkan hadis-hadis sahih saja, tentu saja yang saya masukkan adalah sahih mengikut metode dan pilihan kategori yang mereka tetapkan sendiri. Nah, kadang terbuka peluang apa yang mereka sahihkan tidak disetujui oleh ulama lain yang mengkritik hadis yang mereka sahihkan tersebut. Itu yang berlaku kepada sahih-sahih selain Imam Bukhari dan Muslim. Kalau Imam Sahih Bukhari dan Muslim semua disepakati sahih oleh al-hadis, siwa ahruf yasirah untuk kidat, kata Imam Ibn Salah, selain beberapa hadis tertentu yang dikritik terhadap dalam hadis sahih di Bukhari dan Muslim, selain daripada hadis-hadis tersebut, secara am kita boleh katakan bahawa hadis yang disahihkan oleh Bukhari dan Muslim adalah sahih menurut semua al-hadis. Nah, akan tapi tidak sedemikian berlaku dengan kitab-kitab sahih selain Bukhari dan Muslim. Seperti Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Khuzaimah misalkan, apa yang beliau sahihkan dalam kitab tersebut terkadang tidak disetujui oleh ulama yang lain, dan ulama yang lain melihat bahwa hadis tersebut lemah walaupun termasuk dalam kitab Sahih Ibn Khuzaimah. Dan begitu juga Imam Ibn Hibban dalam Sahih Ibn Hibban, atau tajuk sebenarnya adalah Taqasimul Anwa'. Walaupun beliau berusaha untuk memilih hadis-hadis yang menurut beliau sahih, akan tapi kategori yang beliau tetapkan bukanlah standard yang disetujui oleh seluruh ahli hadis. Justru ada beberapa hadis yang menurut Ibn Hibban sahih dan dimasukkan dalam sahih beliau, dinyatakan lemah oleh sesetengah ulama hadis yang lain. Dari sini kemudian tuan-tuan lahir istilah tasahul. Istilah setengah ulama, istilah yang mengatakan bahawa setengah ulama ni memiliki kategori yang tasahul, bermudah dalam mensahihkan hadis. Bagi saya, kalimat tasahul bukanlah bentuk bahawa mereka lalai dalam menilai hadis sehingga terlepas hadis yang sepatutnya tak sahih, terlepas masuk dalam kitab yang mereka nyatakan sahih. Akan tapi tasahul adalah kembali kepada manhaj yang mereka pilih, atau kategori, metodologi yang mereka tetapkan dalam penulisan kitab tersebut. Apabila standard yang mereka tetapkan lebih rendah berbanding standard yang ditetapkan oleh ulama yang lain, maka inilah yang kemudian melahirkan satu istilah yang disebut bahawa Imam Ibn Hibban mutasahil dalam tashih, atau Al-Hakim mutasahil dalam tashih dan lain sebagainya. Ya, saya tak menafikan bahawa sunnah Mustadrak Imam Hakim, dia mengandungi hadis-hadis yang boleh kita katakan bahawa Al-Hakim sedikit terlepas pandang berkenaan dengan hadis-hadis yang tidak sepatutnya masuk dalam kitab yang beliau katakan sebagai Mustadrak. Mustadrak secara am, saya ingin mengatakan bahawa Mustadrak secara am adalah sebuah kitab yang Imam Hakim inginkan menghimpun semua hadis-hadis sahih
yang tidak terdapat dalam Bukhari dan Muslim. Dan usaha ini motif penulisan buku ini adalah untuk menolak atau membantah ucapan mubtadi'ah, sekumpulan ahli bid'ah di kalangan beliau yang mengatakan bahwa hadis sahih hanya terdapat dalam Sahih Bukhari dan Muslim, dan itu tak lebih daripada letaklah 7.000 atau 6.000 hadis. Nah, Imam Al-Hakim kemudian mengatakan tak betul ucapan itu. Hadis sahih lebih daripada 6.000 atau 7.000 hadis tersebut. Imam Bukhari dan Muslim tidak menghimpun semua hadis sahih, akan tapi semua yang ada di dalam kitab mereka memang sahih. Jadi semua hadis dalam Sahih Bukhari dan Muslim, sekali lagi kecuali beberapa hadis sedikit saja yang dikritik oleh para ulama, semua kita katakan bahwa semua hadis dalam Bukhari dan Muslim adalah sahih, akan tapi tidak semua hadis sahih terdapat dalam dua kitab tersebut. Ini adalah teori yang coba dikembangkan oleh Imam Hakim. Nah, untuk membuktikan teori tersebut, beliau menulis kitab Al-Mustadrak. Hadis-hadis yang sahih yang ada di luar Bukhari dan Muslim, dan menurut beliau memenuhi syarat kesahihan yang telah ditetapkan oleh Bukhari dan Muslim, beliau himpun dalam kitab Mustadrak tersebut. Akan tapi ada beberapa masalah dalam kitab Mustadrak ini. Para ulama mendapati banyak sekali hadis-hadis yang lemah, bahkan munkar, dan sebagiannya palsu, terdapat dalam kitab Mustadrak. Apa yang sebenarnya berlaku pada usaha Imam Hakim ini? Setengah ulama, antara lain Imam Ibn Hajar dalam Nukat, antara lain mengatakan bahwa sebenarnya usaha Al-Hakim dalam Mustadrak ini belum sempurna. Dan kita boleh kata bahwa kitab Mustadrak Imam Hakim ini masih dalam bentuk draft yang belum dimurnikan lagi. Dia masih dalam bentuk draft yang belum dimurnikan lagi. Dan apabila beliau himpun, beliau baru memurnikan sebagian saja, yaitu setengah jilid yang pertama daripada kitab Mustadrak. Ini yang kemudian dibuktikan oleh Imam Hajar dengan mengatakan, saya menjumpai dalam sebuah makhtut manuskrip yang ditulis oleh Imam Hakim dalam kitab Mustadrak, beliau mengatakan dalam beberapa bagian pertama daripada Mustadrak, beliau mengatakan ini akhir imla Al-Hakim. Maknanya yang dimurnikan oleh Hakim, draft yang telah dimurnikan oleh Hakim hanya sebagian daripada jilid pertama itu. Itu sebabnya beliau, Ibn Hajar, mengatakan hadis-hadis yang dikritik dalam Mustadrak sangat sedikit berlaku pada jilid yang pertama, akan tapi berlaku banyaknya adalah pada jilid-jilid yang berikutnya. Nah, apabila kita mengatakan bahwa Al-Mustadrak adalah masih draft yang belum disempurnakan, yang belum dimurnikan semuanya, justru berlaku banyak hadis-hadis yang kata Imam Hakim sahih padahal tak sahih, al-syarat Bukhari dan Muslim padahal tidak memenuhi syarat Bukhari dan Muslim, dan sebagainya. Nah, ini membawa kita kepada permasalahan yang lain, yaitu berkenaan dengan apa yang sebenarnya dibuat oleh Imam Az-Zahabi dalam Talkhis Al-Mustadrak. Sebab seringkali Imam Hakim mengatakan sahih ala syarat Bukhari dan Muslim, Imam Zahabi dalam Talkhis Mustadrak juga mengulang semula ucapan Al-Hakim sahih ala syarat Bukhari dan Muslim. Sehingga setengah ulama mutaakhirin kemudian seringkali mengatakan sahahahul Al-Hakim wa wafaqahu Zahabi, disahihkan oleh Hakim dan disetujui oleh Zahabi. Padahal kemudian kita mendapati bahwa hadis yang disahihkan oleh Hakim, apabila kita buat takhrij dan kita nilai semula hadis-hadis tersebut, kita dapati banyak sekali hadis-hadis yang disahihkan oleh Al-Hakim, kemudian kononnya disetujui oleh Imam Az-Zahabi, padahal hadis tersebut lemah, sehingga kritikan kita kembali kepada Al-Hakim dan Zahabi sekaligus. Dan ini sering kita lihat dalam kitab-kitab takhrij muasirin, para ulama-ulama belakangan pada hari ini yang sering kali mengkritik hadis yang diriwayatkan oleh Hakim, disahihkan oleh Hakim, lalu disetujui oleh Az-Zahabi,
lalu mereka mengkritik Hakim dan Zahabi sekaligus. Hakikatnya saya ingin mengatakan bahwa apa yang dibuat oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab tersebut adalah seperti mana yang beliau bagi tajuk kitabnya, yaitu talkhis. Yang beliau lakukan bukanlah mengkaji semua hadis yang dalam kitab Mustadrak, akan tapi beliau hanya meringkas Mustadrak. Dan untuk makluman para sahabat sekalian, Imam Zahabi memang punya projek yang sangat banyak meringkas kitab-kitab besar. Beliau pernah meringkas kitab Al-Kamil, Ibn Adi. Beliau juga meringkas kitab Sunan Kubra Imam Baihaqi. Beliau juga meringkas kitab Al-Muhalla Ibn Hazm. Dan salah satu projek beliau adalah ringkasan Mustadrak Al-Hakim. Dan apa yang dibuat oleh Imam Zahabi dalam ringkasan ini adalah beliau hanya sekedar meringkas, bukan mengkaji semula semua hadis dalam kitab Mustadrak. Justru apa yang berlaku dalam ringkasan adalah apa yang disebut oleh Hakim beliau ulang semula. Walaupun tidak dinafikan, mungkin beliau nampak ada setengah hadis yang terlalu nampak kecacatannya, beliau terus saja menghukum hadis tersebut terus palsu atau munkar dan mengabaikan ucapan Hakim yang mengatakan dia sahih. Tapi secara am beliau mengatakan bahwa ini ringkasan, bukanlah kajian semula. Justru jangan kita anggap bahwa ucapan Zahabi adalah ucapan mentahqiq dan mengkaji semula kandangan Al-Hakim. Justru kita boleh mengkritik apa yang beliau ucapkan dalam talkhis tersebut. Dan perkara ini tuan-tuan disebutkan sendiri oleh Imam Zahabi dalam kitab Siyar A'lam Nubala. Apabila beliau berbincang tentang Al-Mustadrak Al-Hakim, beliau mengatakan bahwa Zahabi waqad amiltu lahu mulakhasan. Saya telah buat ringkasan terhadap kitab Mustadrak, lalu beliau mengatakan wa ma zala yu'wizu amalan. Tapi ringkasan saya tu masih belum sempurna, masih perlu kerja lagi. Bermakna saya hanya meringkas saja untuk kajian dan menilai semula hadis-hadis tersebut masih perlu kerja lagi yang kemungkinan beliau belum selesaikan dalam kitab kitab talkhis tersebut. Nah, minta maaf terlalu panjang berkenaan dengan perbincangan ini. Saya istitrad berbincang tentang perkara yang saya ingat dalam perkara ini. Kita lanjutkan semula kepada kitab Al-Ajwibah. Wa fi syarhi Nukhbah li Ali Al-Qari aslul isnad khasisatun fadilatun min khasa'isi hadhihi al-ummah. Dalam kitab Syarah Nukhbah, karangan Imam Ali Al-Qari, dia adalah syarah daripada Syarah Nukhbah yang ditulis oleh Imam Ibn Hajar. Jadi Imam Ibn Hajar mempunyai kitab bertajuk Nukhbatul Fikar, disyarahkan oleh Imam Ibn Hajar bertajuk Nuzhatun Nazar, dan Syarah Ali Al-Qari adalah syarah bagi syarah Ibn Hajar terhadap matan Nukhbah ini. Dan selain Ali Al-Qari ada beberapa orang yang lain yang juga menulis hawashi dan syarah berkenaan dengan syarah Imam Ibn Hajar tersebut, yang menunjukkan bahwa kitab Ibn Hajar terutama Syarah Nukhbah adalah salah satu rujukan terpenting kalangan mutaakhirin yang datang selepas Ibn Hajar. Ali Al-Qari berkata, aslul isnad khasisah fadilah min khasa'isi hadhil ummah. Sanad adalah satu kekhususan yang dimiliki oleh umat ini. Bermakna tak ada umat lain yang memiliki sistem pengkajian riwayat dan penapisan hadis, periwayatan seperti mana yang dilakukan dan dibuat oleh umat Islam. Wa sunnatun balighatun minas sunanil muakkadah. Dan isnad juga adalah sunnah, salah satu sunnah muakkadah. Bal min furudil kifayah, bahkan termasuk daripada fardu kifayah. Ucapan ini tuan-tuan menunjukkan pada kita bahwa isnad di kalangan para ulama terdahulu, dia memiliki dua aspek yang sangat penting. Aspek yang pertama adalah berkaitan dengan aspek akademik, bermakna untuk mentautsik maklumat, untuk memastikan bahwa maklumat itu benar, maka kita memerlukan isnad. Itu saya sebut sebagai aspek akademik.
Dan yang kedua, isnad juga memiliki aspek spiritual. Dan ini bermakna yang berkaitan dengan keberkatan, yang berkaitan dengan kebanggaan untuk masuk dalam kalangan para ulama yang meriwayatkan hadis, ya, kebanggaan untuk disebut namanya dalam rantaian periwayatan hadis dan sebagainya. Nah, sebagaimana saya sebutkan dalam sesi yang pertama, aspek akademik isnad bermakna isnad berfungsi sebagai penentu kesahihan dan untuk menetapkan bahawa hadis tersebut sahih atau tak sahih telah berakhir apabila semua hadis telah masuk di dalam kitab-kitab. Masuk dalam kitab-kitab. Dan saya katakan kurang lebih perkara tersebut berakhir pada abad keempat dan kelima sudah fungsi isnad sudah tidak lagi seperti isnad-isnad sebelumnya. Dan pada abad ke-5 dan seterusnya, kita boleh katakan bahawa isnad tersebutlah isnad mutaakhirin. Isnad yang hanya disebutkan sebagai fungsi dia hanya sebagai keberkatan saja, bukan untuk menentukan kesahihan dan kelemahan hadis. Nah, Imam Ali Al-Qari mengatakan bahawa dia adalah sunnah balighah minas sunanil muakkadah. Bal min furudil kifayah. Dia bagian daripada fardu kifayah. Fardu kifayah bermakna kita mesti ada setengah daripada kita, sebagian daripada kita memiliki menjaga tradisi tersebut, tapi tidak menjadi kewajiban ke semua orang. Wa talabul ulu amrun matlubun wa sya'nun marghub. Dan mencari isnad ali bermakna kita mencari sanad kalau boleh semakin sedikit perantara antara kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah lebih baik. Jadi kalau kita boleh mendapatkan periwayatkan sebuah hadis antara kita dengan Nabi hanya 12 orang saja, padahal kita mampu untuk dapat isnad lain yang membuat hubungan kita kepada Nabi hanya dipisahkan oleh 11 orang saja, maka itu adalah perkara yang digalakkan, kata Imam Ali Al-Qari. Qala Ahmad, talabul isnadil ali sunnatun amman salaf. Mencari sanad ali adalah sunnah kalangan ahli hadis terdahulu. Wa qala al-Hakim, talabul isnadil ali sunnatun sahihah. Dan kata Imam Al-Hakim, mencari sanad ali adalah sunnah yang sahihah. Fadzakara hadis Anas fi maji'il a'rabi wa qawlihi ya Muhammad atana rasuluka faza'ama kaza al-hadis. Lalu Imam Hakim berhujjah dengan hadis riwayat Anas Ibn Malik bahawa seorang A'rabi datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, Rasul utusan engkau telah datang kepada kami dan mengatakan seperti ini, seperti ini. Ini menjadi dalil bagi kalangan ahli hadis bahawa mencari sanad ali adalah digalakkan. Sebab Nabi mengikrar, mentakrir, membiarkan dan tidak menyalahkan ucapan A'rabi yang datang kepada baginda Nabi mengatakan, ya Rasulullah, ada orang datang kepada saya mengaku menjadi utusan engkau, memaklumkan ke saya perkara seperti ini, seperti ini, seperti ini. Padahal ini bermakna bahawa dia tahu perkara berkenaan dengan Islam menerusi orang lain yang menceritakannya daripada Nabi. Tapi dia tidak puas hati, terus datang sendiri kepada baginda Nabi untuk menanyakan secara langsung. Inilah ulu dan nuzul. Dia datang kepada Nabi bermakna ingin dapat perjumpaan dengan Nabi, mendengar sendiri hadis Nabi tanpa perantara. Padahal dia setelah telah dapatkan maklumat tersebut menerusi perantara seseorang. Jadi dengan perantaraan seseorang dia telah turun sanadnya sebab ada perantara satu orang. Dan dia datang kepada Nabi ingin hilangkan perantara tersebut untuk dapat dengar langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut ali. Dan Nabi tidak salahkan beliau. Nabi tak mengatakan engkau sudah dengar daripada dia, cukuplah. Tapi Nabi malah menjawab ucapan beliau dan mentakrir perbuatan tersebut, menunjukkan bahwa Ali mencari sanad Ali dibenarkan dan disokong oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fil mawahibil laduniyah qala Abu Bakar Muhammad bin Ahmad
Balaghani anna Allah khassa hadhihi al-ummah bi thalathati asya' lam yu'tiha man qablaha min al-umam, al-isnad wal ansab wal i'rab. Dalam Mawahib Laduniyah juga Abu Bakar Muhammad bin Ahmad mengatakan, balaghani, saya mendengar bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mengkhususkan umat Islam dengan 3 perkara yang tidak diberikan kepada umat-umat selain umat Islam. Jadi 3 perkara yang hanya dimiliki oleh umat Islam saja, tidak dimiliki oleh umat-umat yang lain. 3 perkara itu apa? Yang pertama isnad, yang kedua ansab, dan yang ketiga i'rab. Dan ini 3 perkara yang memang kita boleh mengatakan adalah kelebihan umat Islam, yaitu pertama isnad. Setiap kali meriwayatkan hadis atau meriwayatkan segala sesuatu, umat Islam selalu kaji sanadnya sebab mementingkan betul kesahihan satu maklumat. Dan yang kedua ansab, nasab, keturunan. Kita walaupun selain orang Arab, walaupun umat Islam, dan kita kadang kita tak boleh menyebutkan siapa nama ayah kita, lalu ayahnya tidak seperti orang Arab. Boleh sebutkan siapa nama ayah mereka hingga 12 keturunan ke atas dan lain sebagainya. Sebab bangsa umat Islam, bangsa Arab umat Islam pada zaman dahulu, mereka sangat mementingkan nasab, keturunan adalah satu bentuk yang penting untuk menentukan survival mereka dalam sistem sosial pada masa itu. Juga i'rab, mubtada, khabar, fa'il, maf'ul dan lain sebagainya. Walaupun pada zaman sekarang kita boleh nampak bahwa ada perbincangan berkenaan dengan grammar seperti sudah bagian daripada semua bahasa, akan tapi hingga saat ini kita boleh nampak bahwa bentuk grammar yang paling rumit dan paling detail hanya terdapat dalam bahasa Arab saja. Dan ini menunjukkan bahawa dalam Islam, di mana Allah menurunkan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa Arab, mereka sangat mementingkan, umat Islam sangat mementingkan ketepatan makna untuk memahami maksud sebenar daripada Allah Subhanahu wa taala, dan maksud baginda Nabi mengikut kadar kemanusiaan kita, iaitu dengan analisis satu persatu makna kalimat dan kedudukannya dalam grammar. Sebab perbezaan i'rab terkadang sangat besar, bukan saja terkadang, terlalu sering membuktikan pada kita bahawa perbezaan i'rab sangat menentukan perbezaan makna. Itu sebabnya pakar-pakar tafsir Al-Quran, mereka sangat mementingkan i'rab. Sebab mereka tahu kedudukan berbeza, makna pun berbeza, maksud pun berbeza. Dan ini sekali lagi hanya terdapat dalam bahasa Arab. Justru saya teringat ucapan Imam Ibn Qutaybah dalam Ta'wil Mushkil Quran apabila berbincang berkenaan dengan kelebihan bahasa Arab sebagai bahasa medium Al-Quran. Beliau mengatakan i'rab adalah salah satu aspek yang membezakan bahasa Al-Quran daripada bahasa yang lain. Justru bahasa Al-Quran tidak pernah boleh diterjemahkan dalam bahasa yang lain yang memberikan makna 100% seperti mana yang terkandung dalam bahasa Arab. Walaupun kita boleh menerjemahkan Bismillahirrahmanirrahim misalkan dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, itu adalah versi yang paling ringkas daripada makna yang terdapat di dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim, dan bukan satu-satunya makna Bismillahirrahmanirrahim tersebut. Justru apabila kita membincangkan ilmu Al-Quran dan apalagi kaitannya kepada khilaf para ulama dalam mengeluarkan hukum daripada Al-Quran, kita akan boleh nampak bahawa kesan perbezaan i'rab sangat besar dalam menyebabkan perbezaan khilaf kalangan para ulama dalam mengistinbat hukum tersebut. Dan ini yang membezakan antara orang yang mempelajari agama mengikut tangga ilmu yang telah ditetapkan oleh para ulama, iaitu mesti belajar bahasa Arab terlebih dahulu, belajar i'rab, nahwu terlebih dahulu, saraf dia, balaghahnya dan badi'nya dan lain sebagainya, dengan orang yang
hanya sekedar memahami Al-Quran daripada terjemahan. Sebab terjemahan hanya memberikan satu makna daripada lautan makna yang terdapat di dalam bahasa Arab di dalam Al-Quran. Justru kita tak akan boleh mengeluarkan semuanya dan kita tak akan boleh dapat menyelami kandungan Al-Quran dengan kemampuan bahasa kita yang terhad. Terlalu banyak ilmu dan mutiara dalam Al-Quran yang hanya boleh kita selami kalau kita memahami bahasa Arab dengan baik, kalau kita menguasai semua ilmu-ilmu yang berkaitan dengan bahasa Arab dengan baik. Dan itu pun, kalaupun kita menguasai ilmu bahasa Arab dengan baik, masih terlalu banyak lagi mutiara-mutiara Al-Quran yang masih belum boleh dikeluarkan dengan kadar kemampuan manusia kita. Sebab ini kalamullah. Kalam yang sangat dalam, yang sangat luas, dan dia terbuka untuk kita dalami dan selami mengikut kadar kemampuan kita sebagai manusia yang kerdil ini. Nah, sekali lagi, i'rab mengingatkan kita bahwa kita perlu untuk selalu meningkatkan kemampuan kita dan keilmuan kita di dalam semua aspek ilmu-ilmu yang berkaitan dengan bahasa Arab. Semakin tinggi dan dalam kemampuan kita dalam bahasa Arab dan kemampuan kita dalam ilmu-ilmu yang berkaitan dengan bahasa Arab, semakin banyak yang akan kita selami dan dapatkan daripada nusus Al-Quran dan Sunnah, dan semakin tepat lagi kandungan pemahaman kita berkenaan dengan apa yang disampaikan oleh Al-Quran dan Sunnah. Wa fihi aidan al-isnadu khasisatun fadilatun min khasa'isi hadhil ummah wa sunnatun balighatun minas sunanil muakkadah. Dalam kitab tersebut juga, yaitu kitab Mawahib al-Laduniyah, beliau sekali lagi mengingatkan kenaan dengan sanad, salah satu kelebihan dan kekhususan yang dimiliki oleh umat Islam. Wa qad rawaina min tariqi Abil Abbas ad-Daghuli annahu qala sami'tu Muhammad ibn Hatim ibn al-Muzaffar yaqul inna Allah ta'ala qad akrama hadhihi al-ummah wa syarrafaha wa faddalaha bil isnad wa laysa li ahadin minal umam kulliha qadimiha wa hadithiha isnadun mausul innama huwa suhufun fi aydihim wa qad khalatu bi kutubihim akhbarahum. Semua sama melainkan ucapan walaysa li ahadin minal umam kulliha. Tiada dalam semua bangsa-bangsa di dunia ini qadimiha wa hadithiha, sama ada bangsa terdahulu ataupun yang terkemudian, yang memiliki sanad mausul. Tak ada sanad bersambung yang menghubungkan manusia pada hari ini kepada tokoh-tokoh pengasas agama-agama yang lain selain umat Islam. Memiliki, sebagaimana umat Islam memiliki sanad yang menghubungkan mereka dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada lagi umat-umat terdahulu yang memiliki, bahkan bukan saja yang menghubungkan antara umat hari ini dengan nabi-nabi terdahulu, bahkan dengan tokoh-tokoh panutan mereka sendiri. Siapalah pengasas ajaran apa dan lain sebagainya, dan yang hanya memiliki sanad bersambung yang menghubungkan antara umat sekarang dengan umat atau dengan tokoh-tokoh pengasas agama, hanya umat Islam saja yang memiliki sanad yang bersambung, yang disampaikan oleh satu generasi kepada generasi lain secara oral, tanpa terputus sedikit pun, menunjukkan bahwa agama ini dijaga dan disampaikan oleh manusia yang yang sedar, yang kita boleh kaji credential dia, adalah dan dhabat dia, berbeza dengan negeri tamadun yang lain. Innama huwa suhufun fi aidihim. Bagi bangsa yang lain, mereka tak punya sanad. Mereka hanya punya lembaran-lembaran. Dan lembaran-lembaran kita boleh bimbang, berlaku perbezaan, perubahan kalimat dan lain sebagainya. Wa qad khalatu bi kutubihim akhbarahum. Mereka telah mencampur kitab-kitab suci mereka dengan sejarah-sejarah mereka. Nah, kalau umat Islam, alhamdulillah, kita boleh bezakan bahwa ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala terhimpun dalam Al-Qur'an. Ucapan Nabi diasingkan daripada
firman Allah Subhanahu wa taala, justru kita punya kitab-kitab hadis. Dan ucapan para ulama pun diasingkan daripada ucapan Nabi, dan kita punya kitab-kitab yang lain yang memisahkan antara ucapan Nabi dengan ucapan para tabi'in, ucapan Nabi dengan ucapan para sahabat, dan ucapan para ulama. Hanya umat Islam yang punya ketelitian seperti ini, menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala sekali lagi telah menjaga agama ini, memastikan bahwa Islam sampai kepada umat akhir zaman tanpa ada penambahan, tanpa ada pengurangan sedikit pun. Wa fi khulasati tibi al-isnadu khasisatun min khasa'isi hadhil ummah wa sunnatun minas sunanil balighah wa talabul uluwi fihi sunnatun aidan wa lidzalika ustuhibbat fihi rihlah. Dalam kitab Khulasah At-Tibi, Khulasah ini adalah kitab Khulasah fi Ulumil Hadis. Sekarang dicetak dalam tajuk Khulasah fi Ma'rifatil Hadis. Satu kitab hadis yang ditulis oleh Imam Al-Husain bin Muhammad At-Tibi, dan kitab tersebut adalah ringkasan daripada 3 kitab, yaitu kitab Muqaddimah Ibnu Salah, dan juga kitab ringkasan Muqaddimah Ibnu Salah yang dibuat oleh Imam Nawawi, dan juga ringkasan Ibnu Salah yang ditulis oleh Imam Badruddin Ibn Jama'ah. Jadi dihimpun dan diringkas semula oleh Al-Tibi dalam kitab Al-Khulasah. Imam Al-Tibi ini, tuan-tuan, beliau kata Imam Ibnu Hajar dalam kitab Durar Al-Kaminah, adalah orang yang paling pandai dalam mensyarahkan hadis. Antara orang yang paling pakar dalam mensyarahkan hadis. Beliau sangat pandai dalam mengeluarkan istinbat atau pengajaran-pengajaran dalam hadis, dan dengan satu kaedah yang kadang kita tak terpikir bagaimana beliau boleh keluarkan makna-makna seperti itu, menunjukkan bahwa hadis telah bercampur dengan darah dan daging beliau, sehingga dia boleh melihat sesuatu yang tidak mampu dilihat oleh orang lain, dan boleh mengeluarkan hukum hakam dan istinbat pengajaran dalam hadis dengan tepat, dengan sangat teliti. Saya sangat menggalakkan teman-teman untuk melihat syarah-syarah yang ditulis oleh Imam Al-Tibi ini. Wa fi syarhil mawahib li Dzurqani akhraj al-Hakim Abu Nu'aim wa Ibnu Asakir an Ali marfu'an idza katabtumul hadis faktubuhu bi isnadihi fa iyyaku haqqan kuntum syuraka'u fil ajr wa iyyaku batilan kana wizruhu alaih. Dalam kitab Syarah Mawahib Laduniyah juga li Dzurqani, beliau meriwayatkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Hakim. Kemungkinan dalam kitab Tarikh Nisabur, wa Abu Nu'aim dalam kitab Hilyatul Awliya, wa Ibn Asakir dalam Tarikh Baghdad, dalam Tarikh Dimashq, daripada Sayyidina Ali secara marfu'. Kenapa saya sebutkan kitab-kitab tersebut? Hakim dalam Tarikh Nisabur, dia bukanlah sebuah kitab hadis, dia adalah kitab rijal. Dan biasanya kitab-kitab rijal yang meriwayatkan hadis dalam kitab-kitab tersebut, mereka bukan memberikan perhatian kepada kesahihan hadis. Akan tapi mereka hanya meriwayatkan hadis sebagai contoh bagaimana seorang penulis hadis memiliki kesambungan sanad kepada perawi tersebut. Misal Imam Hakim dalam Tarikh Nisabur menyebutkan, dalam Tarikh Nisabur maknanya adalah kitab ini ditulis untuk menjelaskan ulama-ulama yang pernah tinggal di Nisabur atau pernah masuk ke Nisabur. Dan ribuan ulama pernah masuk dalam Nisabur. Sama ada pada abad 1 Hijrah, 2 Hijrah, dan seterusnya. Nah, justru apabila beliau menyebutkan tarjamah seorang perawi yang pernah masuk di Nisabur, misalnya beliau menyebutkan bahwa yang pernah masuk ke Nisabur adalah Sufyan Tsauri misalkan. Sufyan Tsauri. Selepas membincangkan siapa itu Sufyan Tsauri, kehidupannya, guru-gurunya, murid-muridnya, biasanya di akhir dia akan sebutkan sebuah hadis yang menyebutkan sanad Hakim kepada Sufyan Tsauri. Dan hadis yang disebutkan di akhir tarjamah ini selalunya adalah hadis-hadis yang gharib, hadis-hadis yang munkar. Dia tak pentingkan sahih dan dhaif, dia hanya pentingkan ulu, bahwa antara dia dengan Sufyan Tsauri hanya berapa orang saja. Adapun sahih atau tak sahih itu tak penting, sebab yang dipentingkan dalam tarjamah kitab-kitab rijal adalah ulu dan
kedekatan penulis hadis dengan orang yang diterjemahkan tersebut. Begitu juga berlaku dengan Abu Nuaim di Hilyatul Aulia. Dia akan sebutkan ulama-ulama yang beliau kategorikan sebagai aulia, lalu disebutkan biografinya seperti apa. Di akhir tarjamah ulama tersebut dia akan sebutkan hadis yang dia riwayatkan menerusi ulama itu. Misal Hilyatul Aulia, Abu Nuaim menyebutkan tarjamah Sufyan Ats-Tsauri juga, misalkan Sufyan Ats-Tsauri, seorang ulama besar. Dia akan sebutkan siapa itu Sufyan Ats-Tsauri, siapa guru-gurunya, siapa murid-muridnya, apa pandangan ulama berkenaan dengan Tsauri. Di akhir dia akan sebutkan hadis-hadis yang dia riwayatkan menerusi Sufyan Ats-Tsauri. Dan sekali lagi, hadis-hadis yang disebutkan di sini tidak disyaratkan sahih. Dia tak pentingkan hadis itu sahih tak sahih, tapi yang dia pentingkan adalah berapa orang antara dia dengan Sufyan Ats-Tsauri. Justru hadis-hadis yang terkandung dalam kitab-kitab rijal, sama ada Tarikh Nisabur, Hilyatul Aulia, Ibn Asakir dalam Tarikh Dimashq, begitu juga Khatib Al-Baghdadi dalam Tarikh Baghdad, dia bukanlah rujukan untuk hujjah. Justru banyaknya hadis-hadis munkar itu kita boleh pahami bahwa ini memang bukan untuk hujjah. Justru kita jangan heran apabila banyak hadis palsu atau munkar dalam kitab-kitab tersebut. Nah, salah satu hadis-hadis palsu dan munkar itu adalah hadis yang disebutkan dalam Syarah Mawahib Laduniyah nih. Beliau meriwayatkan daripada Sayyidina Ali secara marfu, kononnya Nabi SAW mengatakan, "Idza katabtumul hadis faktubuhu bi isnadih." Jika kamu menulis hadis, tulislah dengan sanadnya. Fa iyyaku haqqan kuntum syuraka fil ajr. Kalau hadis itu benar, engkau akan dapat pahalanya. Wa iyyaku batilan kana wizruhu alaih. Kalau hadis itu batil, maka dosanya adalah kepada perawi yang engkau sebutkan sanad tersebut. Dan wa fihi syarafu ashabil hadis. Kata Zurqani, hadis ini mengandungi kemuliaan ahli hadis. Ini satu perkara yang perlu dikritik oleh ke atas penulis buku ini. Sepatutnya tak perlulah kita sebutkan hadis yang palsu ini lalu kita keluarkan pengajaran daripadanya. Sebab hadis palsu tak ada yang yang boleh kita keluarkan pengajaran daripadanya, sebab dia tidak berasal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tapi wa fihi syarafu ashabil hadis wa raddun ala man kariha kitabatahu minas salaf. Hadis ini pertama mengandungi kelebihan ahli hadis. Yang kedua, bantahan ke atas orang yang memakruhkan menulis hadis daripada kalangan salaf. Jadi kalangan salaf ada khilaf terbagi dua, sama ada boleh menulis hadis atau tak boleh menulis hadis. Hadis ini, kata Zarqani, menjadi dalil bahwa hadis boleh ditulis sebab Nabi suruh untuk tulis hadis, uktubu. Yang berikutnya, wannahyu anhu fi khabarin akhar mansukh au muawwal. Larangan Nabi untuk menulis hadis dalam hadis yang lain telah dinasakh ataupun ditakwil. Memang tak ada khilaf, kebanyakan ulama berpandangan seperti itu, bahwa ada hadis yang melarang untuk menulis hadis, ada hadis yang lain juga yang membenarkan, bahkan menyuruh menulis hadis. Ulama lalu menjamak antara dua hadis tersebut dengan mengambil kesimpulan bahwa yang melarang telah dinasakh dengan hadis-hadis yang mengharuskan. Justru tak ada khilaf di kalangan para ulama pada hari ini bahwa menulis hadis tidak dilarang. Khilaf hanya berlaku di kalangan ulama salaf saja. Dan itu telah berakhir dengan penjelasan para ulama yang mengatakan bahwa hadis tersebut telah dimansukh. Fahadhil ibaratu bi sarahatiha aw bi isyaratiha tadullu ala annahu la budda minal isnad fi kulli amrin min umurid din wa alaihi al-i'timad. Semua nukilan yang saya sebutkan ini, kata Abdul Hayy Al-Laknawi, secara sarih, secara mantuk, wa bi isyaratiha atau secara mafhumnya, menunjukkan bahwa kita memerlukan sanad dalam semua urusan agama. Wa alaihi al-i'timad, inilah adalah pandangan mu'tamad. Itu dalam semua urusan agama, tafsir kita perlu sanad, dalam fiqh kita perlu sanad, dalam akidah kita perlu sanad, dalam perkara-perkara lain pun kita memerlukan sanad. A'ammu min an yakuna dzalikal amru min qabil akhbarin nabawiyah. Jadi keperluan sanad lebih umum daripada sekedar hanya kita khususkan kepada hadis saja. Jadi pandangan yang mengatakan, jadi seolah-olah beliau mengatakan semua perkara memerlukan sanad, bukan cuma hadis saja. Awil ahkami syar'iyyah atau hukum syara', awil manaqib wal fadail,
Begitu juga manaqib dan fadail memerlukan sanad. Wal maghazi was siyar wal fawadil wa ghairi dhalika min al umur allati laha ta'alluqun bid dinil matin wa syar'il mubin. Semua perkara yang berkaitan dengan agama, kata Imam Al-Laknawi, memerlukan sanad. Fasyai'un min hadhil umur la yanbaghi alaihi al-i'timad ma lam yata'akkad bil isnad la siyama ba'dal qurunil masyhudi lahum bil khair. Semua perkara yang saya sebutkan ini tidak boleh jadikan pegangan sebelum kita pastikan sanadnya. Terutama selepas qurun masyhud lahum bil khair, selepas kalangan sahabat, tabi'in dan atba' tabi'in, 3 generasi utama umat Islam. Ini adalah secara asalnya seperti itu memang tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bahwa dalam agama Islam kita tak boleh mereka-reka pandangan yang baru, akan tapi kita mesti merujuk kepada pandangan ulama sebelumnya. Kita tak boleh mencadangkan pandangan yang baru, melainkan kita mesti menunjukkan, membuktikan bahawa pandangan tersebut telah pernah dilaksanakan, dicanangkan oleh para ulama sebelumnya dengan mengemukakan isnad kita, rujukan kita, siapa menjadi asas kita. Dan sebagaimana disebutkan oleh Imam Laknawi di sini, perkara ini bukan setakat berkaitan dengan hadis saja. Perkara ini berkaitan dengan fiqh juga. Justru kalau kita melihat para ulama kita yang berbincang tentang fiqh dengan cara dan kaedah ulama terdahulu, adalah setiap kali mereka membincangkan fiqh, mereka akan sebutkan sanad dia yang menghubungkan dia kepada imam yang menjadi ikutannya. Misal, Imam An-Nawawi akan menyebutkan bahawa sanad saya kepada Imam Syafi'i seperti ini yang beliau sebutkan dalam kitab-kitab beliau. Gitu juga tuan-tuan kalau tengok Imam Ibn Katsir dalam Tabaqat Syafi'iyin, dia akan di muqaddimah beliau sebutkan bagaimana sanad yang menghubungkan beliau kepada Imam Syafi'i. Sebab apabila kita mengatakan saya mengikut mazhab Syafi'i, kita kena buktikan bahawa apa yang kita sebutkan ini adalah betul mazhab Syafi'i dengan menyebutkan sanad yang menghubungkan kita kepada Imam Asy-Syafi'i. Dan kekurangan atau ketiadaan sanad cukup untuk para ulama menolak pandangan tersebut. Justru dulu apabila berlaku perbincangan hebat antara Al-Hadis dengan Mu'tazilah berkenaan dengan akidah, apa yang disebutkan Al-Hadis kepada Mu'tazilah adalah apa yang engkau bawa ni, akidah yang engkau bawa ni tak ada sanadnya hingga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engkau buat-buat sendiri ni pandangan-pandangan ini. Itu sebabnya dihukum sebagai ahlul bid'ah, yaitu membawa sesuatu yang tidak dibawa oleh para sahabat dan tabi'in. Dan apabila Mu'tazilah ditekan dengan pandangan tersebut, dikatakan bahawa pandangan mereka adalah anak yatim, tak ada nasabnya, tak ada kaitannya dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka lakukan? Mereka kemudian mencipta sanad yang menghubungkan dengan mendakwa bahawa apa yang kami bawa ni sebenarnya adalah pandangan ulama tabi'in, yaitu Hasan Al-Basri punya pandangan macam kami. Sanad kami diambil daripada Wasil bin Atha dan Amr bin Ubaid. Wasil dan Amr adalah murid daripada Hasan Al-Basri. Akan tapi apa yang mereka sebutkan itu kemudian dihentam balik oleh kalangan Al-Hadis dengan mengatakan Wasil bin Atha dan Amr bin Ubaid memang dulu murid Hasan Al-Basri, tapi Hasan Al-Basri halau dia daripada majlis tersebut. Tak layak untuk mereka mengatakan bahawa mereka punya sanad hingga ke Hasan Al-Basri. Ini tuan-tuan boleh sebutkan, boleh tengok misalkan perbincangan para ulama seperti Muhammad bin Sirin, Yunus bin Ubaid, kritikan dia kepada Amr bin Ubaid apabila dia meriwayatkan hadis daripada Hasan Al-Basri, disebutkan oleh Imam Muslim dalam muqaddimah. Apabila mereka tak boleh menisbahkan diri kepada Hasan Al-Basri, apa yang mereka lakukan? Mereka menisbahkan diri kepada Muhammad bin Hanafiyah dengan mengatakan bahawa Wasil bin Atha adalah bersaudara dengan anak daripada Muhammad bin Hanafiyah, dan Muhammad bin Hanafiyah adalah anak daripada Sayyidina Ali. Justru sanad Mu'tazilah bersambung hingga ke Sayyidina Ali. Sekali lagi para ulama al-hadis mengkritik perkara tersebut. Terlalu panjang untuk kita bincangkan dalam perkara itu dalam masa singkat ni.
Akan tapi saya ingin menekankan bahawa di kalangan para ulama tradisional, para ulama ahli hadis, sanad penting. Pandangan kita apabila kita membawakan bahawa ini adalah Islam, tak boleh dengan sekadar mengatakan dakwaan saja. Akan tapi mesti dibuktikan bahawa jika ini benar daripada Islam, mana sanad yang menghubungkan antara engkau dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang telah membawa ucapan ini daripada kalangan sahabat, daripada kalangan tabi'in dan lain sebagainya? Ketiadaan sanad sekali lagi cukup untuk membuat para ulama menolak pandangan tersebut dan tidak mengiktiraf dia bagian daripada agama Islam. Dan ini adalah salah satu kelebihan yang dimiliki oleh Ahlussunnah wal Jamaah apabila mereka boleh selalu menisbahkan bahawa akidah mereka adalah akidah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fik mereka adalah fik salaf daripada kalangan a'immah arba'ah yang mengambil daripada tabi'in dan juga daripada sahabat Nabi dan seterusnya. Semua memerlukan pembuktian dan sekedar dakwaan saja tidak diterima oleh para ulama kita. Saya rasa masa sudah habis. Kita akan sambung semula insyaAllah pada perjumpaan yang akan datang. Doakan agar selalu sehat, Allah berikan kesehatan, Allah jaga kita daripada segala penyakit, dan mudah-mudahan kita boleh dipertemukan secara fisikal selepas ni, agar lebih banyak lagi perbincangan dan soal jawab yang boleh kita buka dalam sesi ini insyaAllah. Mohon maaf sekali lagi. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.